Ya, kita dah sampai Nomad Camp, Nomad Campsite di Ulu Bendul. Punyalah selalu kita lalu kat tempat ni. Tak tahu pun. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam channel Razi Khalid. So, hari ni kita camping di Nomad 2.0 Ulu Bendul. Nomad 2.0 UB Ulu Bendul. Ha. Nampak ni. Kita berhadapan dengan sungai. Sungai apa ni tak tahulah, tapi air dia cetek je. Ha, cantiklah, bolehlah nak buat mandi-mandi, kan? Hati. Jom kita melawat kawasan bersama dengan Muhammad Al-Fatih. Ah, kita dah set up dah. Tu kemah kita eh. Tu kat luar sana tu jalan raya Laut Utama Ulu Bendul. Ulu Bendul ke Kuala Pilah. Ini pintu gerbang masuk. Sebelah sini ada toilet. Kemudian kat sini ada surau. Ha, dia juga jual air itulah. Air vending machine tu. Eh. Ibu ke? Apa dia? Boleh? Tadi kita baru lepas hujan eh. Jadi kita turunkan kemah ni, dah kita dah naikkan balik kemah kita. Okey. Depan ni sungai tapi tak nampak lah. Dengar bunyi air je lah kan. Ni jiran kita. Itu dia. Sana, ujung sana ada satu lagi, Cikgu Jeb. Tapi Cikgu Jeb keluar, hantar Wasim pergi klinik. Satu kat ujung sana, ada satu temple kat ujung sana. Aktiviti malam eh, cari ikan, cari ikan. Itu dia. Yang tepat dia tak bagi ni, tak bagi kat ikan. Thank you.
sebelah kebun durian pula tu. Dia Adin, Wada dengan Hana. Nelayan berjaya tengah mencari ikan untuk dibuat sarapan ya. Cari banyak sikit, cari banyak sikit. Nak goreng ni. Tu dia jiran kita tengah tekun. Ya, roti canai. Oi, mari kain. Oh, canai. Main lagi roti canai kambing. Ada roti canai, roti Arab. Pokok buluh tumbang guys eh. Tadi mulus batang, bila angin kuat datang tak patah lagi. Ada kurang 4 batang lah. Budak-budak santai je dekat sungai tu lah. Dia orang tak heran pun. Kura-kura. Mana kura-kura? Ni. Tak dapat tangkap. Alah, kura-kura. Ni kita buat rumah dia. Buat rumah kura-kura ke? Ni tanda sekali dia. Kena namakan kura-kura tu nama apa? Tak tahu. Nama dia Mutu. Mori, mori. Hana, biar ajak ayah nak ambil tengok. Oh, comel sangat kura-kuranya. Jumpa kat mana? Jumpa kat situ, saya jumpa. Jumpa kat sana? Jumpa kat depan tu? Ada kat depan, ada macam daun-daun. Oh. Tolong dia, Hana jaga dia. Seronok kanak-kanak guys eh. Seronok. Tu dia. Sekarang ni pukul 10 pagi. Macam ni lah suasana keadaan di Nomad 2.0 Ulu Bendul. Oh, dah jadi kolam. Kolam dah. Lambai. Lambai.
Sedapnya. Aiskrim apa? Aiskrim vanila. Vanila. Siapa belanja ni? Ibu. Ya ke? Bukan Cik Zan belanja ke? Tak. Makan apa? Aiskrim. Makan aiskrim eh? Tu buka mulut tu saya ni. Adin, tu udang apa? Tahu. Besar juga tu udang tu. Lobster. Lobster? Kalau banyak kopi. Aku tahu banyak masak. Selamat. Jom main buaya, jom. Tolak ayah. Jealous. Buai laju lagi. Buai laju. Ada orang merajuk. Ada orang jealous. Dua kenapa nangis? Yalah ayah nak main buai dengan ibu. Dua mandi dah lama dah hitam dah Zuha. Tapi dua nak main lagi. Mandi. Tapi rambut tak basah. Kita orang main buai kat bawah ni, Fatih letak dekat atas eh. Terima kasihlah orang yang jaga di atas tu. Ah. Tu dia. Ya, kau kan. Hai guys, assalamualaikum. Malam ni malam kedua kita. Semalam dekat sebelah belakang sana kosong, tak ada orang.
So malam ni meriah eh. Meriah. Malam ni Sabtu malam Ahad meriah. Ada kamper-kamper yang datang memenuhi ruang di sebelah sana. Okey. Hari ketiga sebelum balik guys. Hari ni adalah hari ketiga kita. Kita dah mulalah kemas sikit-sikit. Jadi sekejap lagi dalam pukul 10, 11, pukul 12 lah kot, kita akan gerak balik ke Rompin. Haris, mandilah. Haris, pergilah mandi. Kemas ke? Tak. Tengah nak naik apa? Saya tengok kawasan dia, tak kemas pun. Tak kemas, dah mundur kereta, dah pukul ni. Aduh. Mana buat apa pun. Orang Demam baru turun. Wasim, lambai. Wasim, lambai sikit. Lambai sikit. Macam ni. Lambai, lambai. Anak buat apa? Anak masih lagi bermain dengan totonya. Pergi mana? Sana. Jangan pergi jauh-jauh. Ada kemas. Eh, mana ada kemas? Kami tak nak balik lagi lah. Siap undur kereta tak tahan ni. Kami nak balik pagi Selasa. Awas boleh. Sangat ni. Nak balik pagi Selasa boleh tak? Masa hari embok tu. Okey, dah habis dah camping kita kali ni. Jumpa lagi next camping, okey? Assalamualaikum.